Bertemu kembali. Malaysia bakal memiliki akademi golf pertama bagi mengasah bakat pelajar dalam sukan itu tidak lama lagi. Perubahannya membolehkan pemain cilik menjalani latihan dengan lebih kerap selain mendapat tunjuk ajar jurulatih profesional tanpa mengabaikan akademik. Menteri Pendidikan Dato' Sri Mazhir Khalid berkata, bagi tujuan itu kementerian sedang meninjau kesesuaian padang golf awam Majlis Daerah Bera di Pahang. Perbincangan mengenainya akan dilakukan antara pengarah bahagian sukan kementerian Dato' N. Mahender Singh dengan pengarah daerah Bera Isnin ini. Saya ingat cadangan supaya sebuah camp akademi golf yang ada facilities ini, saya bersetuju untuk kita kaji secara keseluruhannya. Biarlah bahagian sukan datang berbincang dengan tuan pegawai daerah dan lepas tu kita boleh tengok macam mana kita boleh facilitate. Kemudian koordinat dengan pejabat daerah dan juga Datuk Seri Ahli Parlimen supaya akhirnya student boleh berada di sini. Hari Senin ini saya akan panggil pegawai lah. Dr. Mahinda, pengarah sukan. Kemudian saya suruh datang jumpa dengan DU dulu. Saya dah bercakap dengan Datuk Seri Ismail hari ini dan boleh datang jumpa pegawai daerah. Bincang juga. Datuk Seri Mazhir ditemui media selepas merasmikan mesyuarat perwakilan wanita, pemuda dan Puteri UMNO bahagian Bera. Padang golf awam Majlis Daerah Bera terletak 7 km dari Bandar Bera. Ia ditawarkan Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob yang juga anggota Parlimen Bera. Ketika ini 30 pemain golf dalam kalangan pelajar yang mewakili negeri masing-masing menjalani latihan di Kuala Lumpur setiap kali musim cuti sekolah selama 10 hari.